Hai semua, kembali bersama dengan Abang Brian dan kali ini kita ada challenge #Jom Cuba Baru Tau dibawakan khas untuk anda semua dalam kempen kita Yang Ria Rai bersama IKEA. Okey, apa tu Jom Cuba Baru Tau? Senang cerita sebenarnya I nak challenge lah seorang ni untuk masak resepi yang Abang Brian dah cerita tu. Nazim, mana Nazim? Hai, nama saya Nazim dari IKEA Ceras. Welcome to Jom Cuba Baru Tau, brought to you by Yang Ria Rai bersama IKEA. This is a cooking challenge where you will be making Abang Brian's specially crafted Ramadan recipe. 30 minutes meatball rendang featuring iconic ingredients from IKEA Swedish food market. But there's fun twist, you'll be cooking with only his verbal instructions. The recipe is me. You tak terkejut ke? Tak, ni apa? You tak terkejut ke? Rendang 30 minit. Mustahil. Boleh, kita boleh. You know why or not? Rendang kan selalunya 3 jam, 4 jam. Yang ni 30 minit. 3 jam eh? Yeah. 3 jam. So kau dah tahu challenge dia, tapi Abang Brian nak tambah lagi sebab sebenarnya yang ni 30 minit boleh siap. Sebab you tak pernah buat benda ni, I bagi 60 minit. Bermula sekarang. Kita nak sediakan dia punya paste dulu. So ambil 5 bawang merah. Tak payah nak laju sangat, relax. Aku buat. Boleh. Okay. Sampai hancur. Okay, so paste tu dah lumat dah. So kita kena keluarkan paste tu. Masak lagi. Kita sangai kita punya bahan-bahan kering. So bila kita cakap sangai, maksudnya Minyak. wow! Tambah 1 markah lah. Selalunya biji ketumbar tu I letak banyak sikit. Jintan manis, jintan putih. Okay. Dia punya cara ada. Proper sangat, proper. Jangan rakus boleh tak? Jangan rakus. IKEA ni Swedish kan? Yes, betul. Kau ngerti tak cakap Swedish? Hey. Itu aku pun tahu. Okay, so yang ni dah bangga ya. Sure tu. So ini kita tumis sampai pecah minyak ke tak? Wah, dia tahu pecah minyak. Okey lah, lepas ni aku tak ada job lah. Okey. Masukkan semua. You masuk sedikit gula. Masukkan kerisik, asam keping, santan, daun kunyit dengan daun limau purut. Smelling good. Oh, we forgot. Mustard. Aku rasa lepas show ni kau dah tak ada job dah. Kat IKEA ni kau dah tak ada job dah. So, untuk lebih manis dan juga rasa cili dia, kita letak sos cili. Sos cili ni pun jual dekat SFM. Selamatkan diri kan? Selamatkan diri. Jadi sebelum masuk meatballs tu, you kena pastikan dia punya rasa tu cukup. Sea salt flakes. The iconic Swedish meatballs from the Swedish food market. Sekilo. Sekilo lah masuk semua. Dah. And of course, finish it off with our roasted log. I don't even know whether I'm saying it correctly. Log. Roasted log. Kenapa dia ada tanda ni? Sebab O tu terkejut. Macam tu. So O tu ada 2 titik ke atas. So sedap. Siap on time. Rupa dia dah lebih kurang dah macam yang Abang Brian masak. Apakah rasa rendang meatball? Rasa rempah dia cukup garing. Roasted tu rasa tak? Roasted log tu lagi sedap sebab roasted log tu. Okay, so memang menjadi tahniah saya ucapkan kepada Nazim. Juga yang paling penting adalah sekiranya anda nak cuba kat rumah resepi ni, anda boleh dapatkan bahan-bahan dia daripada IKEA Swedish Food Market dan juga anda boleh gabungkan dengan bahan-bahan yang sedia ada kat rumah anda. Ya, bila anda dah masak dah, pastinya nak upload kat social media. Tag kami di IKEA Malaysia dan gunakan #Yang Ria Rai bersama IKEA dan juga #Jom Cuba Baru Tau. Sememangnya, sejujurnya anda takkan tahu sedap tak sedap, melainkan anda semua #apa? Jom Cuba Baru Tau.